Nampak. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, selamat pagi. Terlebih dahulu, terima kasih kepada Puan Aisyah dan juga MRSM Taiping atas usaha untuk apa ni menganjurkan taklimat pada pagi ini. InsyaAllah sama-samalah kami daripada wakil USM, saya daripada unit pengembangan pelajar bahagian pengurusan akademik USM dan juga Dr. Rizal. Dr. Rizal dah masuk daripada Dr. Rizal merupakan penyelaras program Pro-USM lah. Itu actually Dr. Rizal ni daripada Pusat Pengajian Sains Kimia yang dilantik oleh USM untuk mengetuai tim Pro-USM untuk memantau melaksana, merancang dan turun padang ke Kolej Marakulim untuk melihat perjalanan perkembangan setiap tahun lah. Okey, saya teruskan dengan taklimat saya tentang briefing mengenai USM. Okey, misi USM adalah mentransformasikan pendidikan tinggi untuk kelestarian hari esok. Ini adalah gambar real kampus USM dari atas di kampus induk Pulau Pinang lah. Dan kita sangat mengalu-alukan semua bakal-bakal siswa USM, especially daripada MRSM Taiping. So hopefully pelajar-pelajar MRSM Taiping ataupun dari MRSM-MRSM lain, kita alu-alukan untuk menjadi sebahagian daripada keluarga besar USM akan datang. Okay, USM juga dikenali sebagai universiti dalam taman. Kalau tengok, kita kekalkan suasana hijau, tumbuh-tumbuhan, pokok-pokok untuk mewujudkan suasana kondusif dalam pengajaran dan pembelajaran di USM. Okey, sedikit latar belakang USM. Ditubuhkan pada tahun 1969. Kita actually preferred university ini telah diberikan oleh UNESCO dan kita pun memang aims untuk be preferred university by design. Kemudian pada tahun 2006 USM telah diberikan status research university ataupun universiti penyelidikan, dan 2008 kita dapat award daripada kementerian memberikan status APEX ataupun Accelerated Program for Excellence kepada USM, satu-satunya universiti awam yang menerima pengiktirafan ataupun status APEX ini. Okay, ini kampus USM. Secara rasminya kita operate di 5 lokasi. Yang pertamanya di main campus ataupun kampus kampus induk Pulau Pinang. Kemudian di Pulau Pinang juga kita ada Science at USM di kawasan Bukit Jambul. Kemudian Bertam di seberang Perai Utara, Kepala Batas, kita ada IPPT, Institut Perubatan Pengajian, Institut Perubatan dan Pergigian Termaju. Kemudian di Kelantan kita ada kita panggil kampus kesihatan lah di Kubang Keren, Kelantan. Kemudian kampus kejuruteraan menawarkan semua program-program kejuruteraan di Pulau Pinang juga, tetapi di seberang Perai Selatan. Okay, dan paling jauh kita ada offshore kampus di India. Okay, ini di India lah, menawarkan program doktor perubatan yang mana ramai, majoriti pelajar USM di bawah tajaan MARA berada di kampus offshore di India ni lah. So mereka masuk program Pra-U USM kemudian sambung ke program doktor perubatan di India. Cumanya limited places lah. Dulu 100 MARA akan tajar, tapi sekarang makin berkurangan lah, dalam 50 orang macam tu setahun. Dari kalangan pelajar Pra-U USM juga. So jumlah pelajar kita sekarang ni overall di semua kampus USM lebih kurang 32,000. Ijazah pertama lebih kurang 23,000. Postgraduate lebih kurang 10,000. Dan kita juga ada pelajar antarabangsa daripada 73 negara kampus, dengan jumlah 10% daripada overall pelajar, lebih kurang 3,000 lebih lah. Okay, ini antara alumni-alumni USM sehingga September 2019. Tahun 2020 kita tak ada konvo. So secara rasminya sehingga tahun 2019 ada hampir 180,000 alumni USM. Ini antara-antara yang famous dan dikenali lah. Okay, di USM kita ada 26 pusat pengajian, 13 Center of Excellence.
Tiga Higher Institution Center of Excellence, HICOE, 44 Service Center, 10 Hostel. Hostel di SM kita tak panggil college ataupun apa ni, kolej kediaman, apa kita sebut desa siswa. Kita lain daripada yang lain sikit. So di USM dikenali sebagai desa siswa. Mungkin guru-guru yang mana alumni USM tu dia familiar lah dengan konsep desa siswa di USM ni. Okay, ini antara pusat pengajian yang saya sebutkan tadi, termasuk satu hospital di Kelantan. Di kampus kesihatan kita ada hospital HUSM kita panggil, untuk tujuan PNP juga hospital pun. Okay, achievement USM sekarang, ranking USM di dalam QS ranking ada di number 142 pada tahun 2021. Kalau nampak dekat situ, ranking kita semakin semakin meningkat dan semakin baiklah. Now dah jadi nombor 142 dalam QS. Okay, USM juga kita pernah dapat memenangi Most Entrepreneurial University of the Year pada tahun 2018. Walaupun nama USM, kita masih menekankan konsep keusahawanan dalam PNP dan juga terhadap pelajar itu sendiri. Okay, ini antara student achievement dalam bidang sukan. Sepintas lalulah University Partners, sehingga tahun 2174 University Partners yang kita ada MOU ataupun MOA agreement dengan universiti-universiti tersebut, in term of research, academic, exchange program dan sebagainya. Dan kita juga ada industry partners lebih kurang 214 sehingga hujung tahun 2018. Okay, ini apa yang kita boleh offer di USM. Okay, satunya hebat. Kita nak melahirkan siswa yang mempunyai elemen hebat, iaitu holistic, entrepreneurial, balance, unique, articulate and thinking. Okay, so dalam elemen hebat tu kita expect bukan sekadar akademik semata-mata di USM, tetapi ada lagi elemen-elemen lain yang menjadi added value dalam kepada mahasiswa USM. Okay, kemudian kita juga ada one student one passport concept. Kita introduce untuk bawa pelajar ke luar negara. Sebolehnya kita nak mewajibkan semua pelajar, tapi buat masa sekarang ni tertakluk kepada keadaan semasa lah dan bergantung kepada permohonan pelajar. So pelajar kalau boleh kita sarankan untuk join exchange program selama satu semester di luar, di universiti luar negara, boleh pilih mana-mana universiti atau negara yang dia nak pergilah. So kita perkenalkan one student one passport konsep di bawah pejabat antarabangsa untuk activities mobility, MTGT dan juga exchange program. Dan cross campus program dengan universiti dalam negara pun ada. Kalau tak mau pergi overseas, ada pilihan dalam negara bersama 20 universiti, 19 universiti awam yang kita ada collaboration untuk tujuan cross campus program. Okay, kenapa perlu masuk USM? Ini sebab why nak masuk? Why kena pilih USM sebagai destination university? Kita menekankan penyelidikan keutamaan kita. Kemudian kita adalah salah satunya USM diberikan status APEX dan juga apa ni, branding ataupun pengiktirafan dan ranking-ranking yang USM apa ni, berjayalah setakat ni. Okey, kemudian kita satu yang disebut tadi dalam elemen hebat tu, kita menekankan budaya keusahawanan. Walaupun nama Universiti Sains Malaysia, tak semestinya fokus dalam bidang sains saja. So kita ada juga tekankan keusahawanan dalam akademik dan juga dalam aktiviti pelajar. So kita nak hasilkan graduan yang bukan sahaja job creators, kita nak hasilkan graduan yang ada nilai-nilai keusahawanan supaya dia menjadi the best solution is to create job creators rather than job seekers. Ha, bukan semata-mata cari kerja lah. Okey, ini keunikan USM yang lain. Satu, berkonsepkan multidisiplin. Pengajian kita dia ada major dan minor. Pasukan beruniform, berunit. Kemudian kita menawarkan bahasa asing juga untuk pilihan kepada pelajar. Ini semua pelajar boleh pilih selepas menjadi mahasiswa USM untuk degree program. So, minor, koke, badan beruniform, sukan, major, minor, bahasa asing ni semua boleh dipilih apa sahaja. Tidak ada paksaan. Pelajar boleh pilih yang mana-mana dia berminat, yang mana dia suka.
apa ni dan dikira juga untuk unit pengijazahan. Contohnya kalau masuk bidang kimia analisis, ijazah sarjana muda kepujian kimia analisis sebagai major. Penghususan utama pengajian kimia analisis. Pada masa yang sama pelajar perlu buat minor dan boleh cross mana-mana schools ataupun pusat pengajian untuk pilih minor. Contoh boleh buat minor management, minor art seni, communication, mathematics, psychology. So depends kepada minat pelajar nak pilih bidang minor apa, curriculum apa, badan beruniform apa ataupun apa-apa bidang sukan. Bahasa asing juga boleh dijadikan sebagai minor, terpulang kepada pilihan pelajar sendiri. So at the end of study pelajar akan dapat kepelbagaian ataupun diversity of pengajian di USM. Kemudian yang kedua, peluang belajar di luar negara, di universiti luar negara kita saya dah sebut tadi, melalui exchange program. Kemudian kita juga USM juga mengamalkan ataupun kita meneruskan polisi dasar pendidikan sepanjang hayat. Ini fokus kepada warga sukan, warga budaya, warga emas. Kemudian kita buka peluang yang luas kepada pelbagai lepasan akademik. Tak semestinya nak masuk USM kena ambil pra-USM. Tak semestinya nak masuk USM kena ada STPM ataupun matrik kementerian. So kita buka kepada pelbagai lepasan kelayakan akademik seperti A-Level, IB, AUSMED, CPU di mana-mana sahaja ataupun Asasi Foundation, as long as recognized by MQA, boleh masuk ke ijazah USM. Cuma dia route dia berbeza. Kalau PRAYU, route dia lain sikit. Kalau yang lain-lain ni, route dia lain. Nanti saya explain details. Kemudian pelajar USM juga berpeluang untuk buat second degree ataupun kita panggil dui ijazah di USM. Okey, peluang untuk buat ijazah kedua secara part time ataupun long distance learning di USM. So ada empat bidang yang kita tawarkan, sastra, sains kemasyarakatan, ijazah sarjana muda sains dan juga pengurusan. Ada empat bidang long distance learning di USM yang boleh dijadikan second degree, tapi dia ada syarat lah. Pelajar mesti melepasi tahun pertama dahulu sebelum buat program second degree, kemudian baru boleh buat ni lah. Dan kena maintain CGPA tertentu. Okay, ini tempoh pengajian di peringkat ijazah sarjana muda. Ada program 3 tahun, 3 tahun setengah. So dia ada tempoh maksimum dia. Kemudian USM facilities sepintas lalu. Okey, ini kemudahan-kemudahan yang ada dalam kampus lah. Ini bidang apa ni? Kemudahan sukan. Sama juga swimming pool hanya di kampus induk sahaja. Kalau kampus kejuruteraan tak ada. Kemudian kita ada post office, cafe, masjid, ATM, bank semua ada. Ini kemudahan bas di kampus di kampus Penang dan juga kampus seberang Perak apa ni, kampus kejuruteraan. Okey. Pusat sejahtera, klinik USM. Kita panggil pusat sejahtera ya, kita tak panggil klinik. Kemudian computer lab ataupun research lab untuk tujuan PMP. Museum di kampus induk. Ini hostel students, ada 16,000 katil overall. Bilik berdua, bilik singles dan bilik berkeluarga pun ada. Okay, new living experience. Ini new hostels yang kita introduce start last year. Rate ni berbeza lah, ni macam hotel sikit. So nampak pun cantik. Kalau boleh tengok compare dengan yang sebelum ni dengan yang sekarang, so different. Ini yang kita perkenalkan. Mungkin ada yang nak selesa, nak request bantal, tilam, macam request add-ons bila booking hotel tu, so boleh tinggal di sini. Kemudian library kita ada lebih 1 juta rujukan USM. 24 hours buka, PKP ni tak bukalah, kita tutup sementara. Okay, comes to program PRAYU USM. Ini yang kita tawarkan di College Mara Kulim ya. College Mara Kulim ni terletak di Junjung, Kulim, Kedah. Kalau daripada kampus Penang nak ke sana lebih kurang 40 minit lah. So program PRAYU USM ni kita perkenalkan pada tahun 2012 dan kita start tawarkan pada tahun 2013.
Dah lebih kurang 8 atau 9 batch sekarang ni. So kita panggil program PRO-USM, program persediaan sains untuk mengikuti pengajian ijazah pertama di USM dalam pelbagai bidang sains, teknologi, kejuruteraan, kesihatan. Dan program ini adalah inisiatif dan juga kerjasama USM bersama Majlis Amanah Rakyat. Okay. Okey, program ni, alright. Program PRO-USM kita wujudkan bagi memberi peluang kepada pelajar cemerlang dalam peperiksaan SPM. Okey, dulu kita ada dua, PRO-SPM dan PASCA-SPM. Dulu kita ada buat intake menggunakan result percubaan, tapi sekarang dah tak ada. Menggunakan post-SPM sahaja. Okey, pelajar boleh teruskan pengajian. Siapa yang terpilih di bawah program PRO-USM ni ditaja oleh MARA dari peringkat PRO-U sehingga ke peringkat Master dan PhD. Okey, bila masuk ke program PRO-USM ni dan juga program degree, dia akan automatik dapat tajaan. Tapi untuk Master dan juga PhD, dia kena memohon secara berasingan because yang tu adalah peringkat tertinggi dan MARA perlu lihat bidang-bidang yang pelajar nak ikuti pengajian di peringkat tertinggi tersebut. Okay, program dilaksanakan di Kolej Mara Kulim Kedah. Tenaga pengajar terdiri daripada pesyarah-pesyarah Kolej Mara Kulim yang berpengalaman serta dibantu dan dipantau oleh pensyarah USM ni yang saya sebut tadi, dipantau oleh Dr. Rizal sebagai ketua lah penyelaras program PRO-U, dan di bawah Dr. Rizal ada beberapa penyelaras program atau pengurusi rancangan bagi bagi kursus-kursus yang lain lah. Dia ada beberapa kursus sains yang kita tawarkan. Okey, objektif program PRO-USM ni sebagai program persediaan eksklusif yang perlukan kelayakan akademik yang cemerlang untuk memenuhi keperluan kelayakan dan kualiti pelajar di USM Apex untuk melahirkan modal insan yang mempunyai daya saing serta beraspirasi tinggi dalam mengharungi cabaran dunia globalisasi tanpa sepadan. Kemudian kita nak memenuhi keperluan tenaga manusia terlatih di masa hadapan untuk kekalkan pertumbuhan ekonomi dan tingkatkan daya saing dalam bidang-bidang yang berasaskan sains, teknologi dan kejuruteraan. Kemudian kita nak mewujudkan kelompok sumber manusia yang berpengetahuan tinggilah, so kita nak ramaikan master dan PhD untuk tujuan penyelidikan dan inovasi. Okey, program PRO-USM ni dia ada dua aliran, dua modul di Kolej Mara Kulim. Kita perkenalkan dua modul ni mulai tahun lepas, tahun 2020, yang mana ada modul sains hayat dan juga modul sains fizikal. Modul sains hayat dan modul sains fizikal ni berbeza sebabnya dia macam matrik jugalah. Kalau sains hayat ni dia ada complete set kursus sains, iaitu kimia, bio, fizik, matematik. Kemudian fokus pelajar aliran sains hayat ni untuk ke bidang sains kesihatan, termasuklah perubatan, farmasi dan pergigian. Tapi untuk sains fizikal, dia biasanya akan ambil kimia, sains komputer, fizik dan matematik. Sebabnya kita nak fokus pelajar ke program sains, teknologi, kejuruteraan, kecuali perubatan, farmasi, pergigian. So siapa yang masuk ke modul sains fizikal ni, dia boleh mohon semua program USM kecuali perubatan, farmasi dan pergigian. Tapi kalau sains hayat, memang kita fokus kepada program sains kesihatan, perubatan, farmasi dan pergigian. Tapi kalau dia tak mau program perubatan, farmasi dan pergigian ni, dia nak ke program bio boleh, tak ada masalah. Dia nak ke program kejuruteraan pun boleh. Sebab ada yang dah masuk ke sains hayat tapi at the end dia tak minat nak buat perubatan, pergigian, farmasi. Dia nak ke kejuruteraan pun boleh, tak ada masalah. Tapi kalau sains fizikal nak ke sains hayat, nanti kita kena tengok case by case lah. Kalau kuota sains hayat tu dah penuh, so tak bolehlah sains fizikal ke buat perubatan pergigian. Tapi kalau ada kekosongan, mungkin kita boleh buka. Okey, tempoh program pengajian di Kolej Mara Kulim, program PRO-USM ni, tempoh dia 1 tahun, 2 semester ataupun 20 minggu. Kelayakan yang kita gunakan SPM, mata pelajaran PRO-U, saya dah sebut tadilah, matematik, kimia, bio, atau sains komputer, fizik, bahasa Inggeris dan aktiviti sejahtera. Kemudian pengambilan pelajar biasanya Jun ataupun Julai. Kemasukan untuk ke degree ke USM semester 1 tahun Oktober tahun berikutnya. Maknanya selepas habis setahun di Kolej Mara Kulim 2 semester, kemudian baru masuk ke USM. Okey, tempat pelaksanaan di KMK Kolej Mara Kulim. Permohonan melalui MARA.
dia di bawah program YTP. Okey, Young Talent program kalau tak silap saya. So Mara akan buka permohonan ni biasanya dalam seminggu ataupun dua minggu sahaja di bawah YTP. So di bawah YTP tu akan nampak program Pro USM dan juga bidang-bidang yang kita tawarkan. Okey. Ini dia punya syarat lah. Syarat kemasukan kita untuk sains hayat, sebenarnya kita letakkan 7A. Sekurang-kurangnya 7A minus. Sorry, yang bawah ni fizikal. Sains fizikal 6A. Tapi dia bergantung kepada Mara. Kadang-kadang Mara akan ambil sains hayat semua yang 8A atau 9A ke atas. Macam kes last year, sains hayat kebanyakannya 8A ke atas. Sains fizikal kebanyakannya 7A ke atas. Depends pada current situation ataupun current result overall pelajar lah. Okay, yang ini adalah alternatif lain. Alternatif lain kalau tak join ProU USM yang saya sebut dah tadi awal-awal dalam pelbagai lulusan tu, apa bidang yang boleh apa yang boleh disertai sebelum masuk USM. Okay, selain ProU USM, okay, satu lagi saya nak beritahu perbezaan. Kalau ProU USM, adik-adik semua dah masuk ProU USM, dijamin penempatan ke USM. Sebelah kaki tu dah confirm. Kemudian di bawah tajaan MARA, berpeluang untuk buat, kalau pelajar aliran sains-sains, berpeluang untuk mengikuti program doktor perubatan di kampus offshore USM di Belgaum, India. Okay. Kemudian saingan pun tak ramai. Tapi kalau mengikuti channel lain, which is STPM, matrikulasi kementerian, asasi UM, asasi UITM, asasi pintar UKM, diploma, A-level, IB, AUSMED, foundation, IPTS ataupun any kelayakan yang setaraf, yang ni saingan dia agak sengit lah, which is bila masuk dalam pilihan-pilihan ni, adik-adik kena mohon masuk melalui UPU. Kalau sistem UPU seperti sedia maklum, memang ramai. Setahun permohonan macam USM kita terima puluh-puluh ribu. So saingannya agak sengit. Especially kalau program-program yang ada temuduga. Tapi kalau program Prayu USM, mungkin saingannya dalam 300-500 di kalangan you all sahaja dan penempatan dijamin ke USM plus di bawah tajaan MARA. Itu perbezaan lah. Tapi kalau tak dapat masuk ke program Prayu USM, boleh, tak ada masalah untuk buat lain-lain persediaan dahulu seperti di skrin ni. Ada banyak lagi, kalau tak dalam ni, lain-lain yang diiktiraf oleh MQA yang setaraf dengan matrix ataupun foundation, so USM terima. So boleh, cumanya permohonan nanti melalui UPU lah. Macam asasi pintar UKM ni mulai tahun 2021. Bila masuk asasi pintar UKM, dulunya dia feeder kepada UKM sahaja, perlu ke UKM sahaja, tapi sekarang ni dia dah boleh masuk ke universiti-universiti lain juga. So ini kelayakan-kelayakan lain lah, selain daripada Prayu USM tersebut. Okay, saya rasa ini sahaja slide saya ni. Details tentang program pengajian, info-info program, syarat-syarat kemasukan, boleh refer dekat kita punya USM punya website, admission@usm.my. Kena klik dekat situ lah, Malaysian Student. Kemudian dia ada saluran-saluran. Cuma program Prayu USM ni because of dia di bawah program MARA, jadi kita tak letak di bawah dalam website. MARA yang akan jalankan promosi, buka iklan, info-info semua di bawah MARA. So kita hanya akan sampaikan melalui MRSM ataupun pertanyaan-pertanyaan yang masuk sahaja. Lain-lain program, degree program, semua ada details dalam website admission lah. Itu sahaja slide saya.
Okay, dari Cik Azwat kita, daripada Cik Azwat kan? Daripada Dr. Rizal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar? Dengar. Saya tak ada apa-apa tambahan daripada Cik Aswad. Cik Aswad telah terangkan semuanya. Cuma saya boleh bersedia untuk menerima soalan daripada pelajar-pelajar MRSM. Jika ada. Okey, Dr. Rizal. Saya nak tanya, kalaulah kata pelajar terlepas habis di Kolej Mara Kulim kan? Lepas tu mereka ada peluang yeah. untuk pergi yang ke India tu, betul tak? Ya. Yeah, ya, Suat maklumkan tadi, pelajar-pelajar, boleh dengar ya? Boleh. Untuk pelajar yang akan ke India, memang kita memang ada tempat untuk pelajar ke India. Itu memang program di antara pihak USM dan juga KLE Belgaum India. Cuma bergantung juga kepada berapa ramai daripada pihak MARA, MARA HQ yang akan ajar pelajar-pelajar tersebut. Selalunya kita pelajar-pelajar ni memang separuh daripadanya memang akan pergi ke India lah selalunya. Dan sebahagiannya lagi macam mana Puan? Ada interview kan dekat saya? Ya, untuk semua program program perubatan akan perlu menjalani temu duga. Termasuk juga program perubatan di kampus Kubang Kerian pun kita perlukan temu duga juga. Sebab tu dalam pelajar-pelajar pun juga harus sedar. Untuk semester baru ni, semester satu baru ni, kita baru habis exam. Kita tengok semua dalam more than 50% yang dapat 4 flat. More than 50% yang dapat 4 flat. I think untuk sains hayat pun lebih kurang, the number is about that one. So memang permohonan pelajar tu untuk ke kursus medik, dentistry or farmasi memang tinggi lah. So untuk medik, memang kita akan ada temuduga juga di situ. Kita pelajar pesyarah-pesyarah daripada fakulti perubatan dari Kubang Kerian pun akan hadir juga untuk temu juga. So dia akan tengok dari segi pelajar ni sama ada dia sesuai ataupun tidak daripada pencapaian bahasa Inggeris untuk semester yang akan datang ni. Kita juga akan tengok lihat pencapaian bahasa Inggeris pelajar-pelajar tersebut sama ada memenuhi ataupun tidak spesifikasi untuk diterima sebagai pelajar perubatan. Nah, itu je Pan. Maksudnya dalam interview tu sebenarnya kita nak pilih pelajar yang memang betul-betul kelayakan lah ya untuk dia. Ya betul Puan. Contoh saya bagi contoh, kalau kita ada mungkin kita ada kekosongan untuk pelajar perubatan, katakan kita ada 60 dan pelajar yang berdapat 4 flat ni ada 100 pelajar Puan. Oh, memang okay. Pelajar-pelajar yang masuk KMK ni alhamdulillah memang pelajar-pelajar yang cemerlang. Kita pun menjaga, kami di pihak saya sebagai pihak penyelaras untuk program ni, kita sedaya upaya kita akan pastikan kualiti pelajar-pelajar ini yang berada pada tahap yang terbaik. Saya akan melihat untuk aspek kimia, kita juga persyarah pada bahagian fizik, matematik, sains komputer dan juga biologi. Bahasa Inggeris pun kita ada juga persyarah yang terlibat. Dan kami akan pastikan bahawa pelajar-pelajar ini soalan-soalannya, silibus-silibusnya akan memenuhi aspek-aspek yang terkini lah dalam bahagian sains ini. Memang setiap tahun kita memang dapat permohonan daripada pelajar-pelajar untuk buat medik dan sebagainya memang tinggi lah. Memang tinggi, selalunya pelajar-pelajar sini pun dapat 4 flat pun dalam contohnya 100 pelajar. Dan kita hanya ada 4 dan untuk perubatan kita ada 60 pelajar, 60 kekosongan saja. Contohnya saya bagi contoh ya Puan ya. Dan dari situ kita akan lihat daripada aspek temu duga pelajar-pelajar tersebut sama ada cara dia berkomunikasi, cara pencapaian bahasa Inggeris dia ketika dalam temu duga dan sebagainya. Itu juga aspek-aspek yang penting yang kita akan ambil kira juga Puan. Jadi kalau kata pelajar tu tak lepas dalam interview macam mana? Dia masuk bidang lain lah? Okey macam ni ya. Encik Aswad boleh tambah kalau saya ada kurang sikit. Tapi saya maklumkan dulu. Untuk tahun ini, untuk tahun yang cohort yang baru-baru kita ambil 2020, sekarang pelajar-pelajar berada dalam semester kedua, kita hanya ambil pelajar sains hayat seramai 120 orang pelajar. Lebih kurang 120 ke 130 macam tu. And then 100 sains hayat ni memang tempatnya dijamin sekiranya pencapaian akademik di KMK cemerlang lah. Maksud saya, 4 flat dan sebagainya. I mean 3.85 ke atas contohnya. Kita ambil sains hayat seramai 130 orang pelajar dan 130 orang pelajar ni
ada tempat untuk medik, dentist ataupun farmasi. Okay, ada untuk tiga bahagian, tiga bidang ni. Melainkan pelajar tu tersebut, dia kata tiba-tiba kita sebab kita ada memang ada rekod pelajar memang mohon untuk buat bidang lain. Daripada sains hayat ni, dia minta nak buat bidang bioteknologi contohnya di kampus Minden. So kita akan benarkan lah. Tapi 120 orang pelajar ni kebanyakan mostly sekiranya pencapaian di pihak di KMK baik, dia akan diserap sama ada medik, dentistry ataupun farmasi. Dan medik ni pun sama ada terbahagi kepada akan pergi ke India ataupun akan melanjutkan pelajaran di kampus kebangkerian. Rizal, ada saya dengar daripada bidang perubatan apa itu semua tu, ada juga kan masuk ke engineering apa semua tu memang ada kan? Maksudnya KMK tu bukan saja untuk perubatan tapi untuk engineering. Yang saya memang kita pun nak bagi gambaran yang cukup jelas kepada pelajar-pelajar MARA ni ataupun pelajar lain lah, bukan MARA sebab kita memang tak ambil pelajar MARA, kita ambil semua open. Pelajar-pelajar yang open, kita memang open, tapi ini terpulang kepada pihak HQ MARA, unit pengambilan MARA macam mana dia decide sebab kita tiada kuasa sangat untuk decide pelajar-pelajar yang diambil ni. Macam saya Encik Aswad maklumkan tadi, kita ada dua program di KMK, okay, satu sains hayat dan juga satu sains fizikal. Sains fizikal ni kebanyakannya pelajar-pelajar yang ingin memohon untuk melanjutkan pelajaran ke bidang engineering di kampus ni Bung Tebal contohnya. Ada yang kita pun tahun lepas kita memang dapat ramai pelajar-pelajar yang memohon untuk membuat kursus kejuruteraan di kampus engineering. Yalah buat sains apa, buat kejuruteraan kimia, kejuruteraan awam, electrical dan sebagainya. Memang ramai tahun lepas kita. Saya tak dapat figure the number tapi mungkin Cik Aswad ada. Tapi memang kita ada dan sekarang pun kita ada pelajar-pelajar yang sedang melanjutkan pelajaran dalam peringkat master juga di kampus kejuruteraan. Sebab tu sains fizikal banyakkannya akan pergi ke kampus kejuruteraan. Tapi untuk semester yang baru ni, bila kita buat survey kita nampak ramai juga sains-sains fizikal ni dia nak buat dalam bidang sains komputer sebab mungkin berkena dengan pandemik COVID ni kan. Ramai yang nampak sains komputer tu ada something yang we need to go there. Something yang peluang yang ada di situ. I mean, kata silap saya, Cik Aswad pun boleh maklumkan. Ada 30 permohonan ataupun 30 pelajar menunjukkan minat nak buat sains komputer pada semester yang akan datang ni. Dan ada juga pelajar-pelajar yang buat bahagian architecture di HBP. Dia ada limit lah puan ya, cikgu ya, sebab tak semua bidang yang boleh dibuat. MARA pun dia akan taja pelajar-pelajar yang dia nak bidang-bidang yang kritikal saja. Sains selalunya lah, fizik, kimia, biologi. Selalunya dia akan support, and then sains komputer pun dia akan support, and then as well as architecture pun pihak MARA pun boleh akan support. Interesting, menarik. Maksudnya bukan sahaja perubatan je lah kan. Saya risau bukan. Saya mesti ingat perubatan je. Jangan tu lah, kita pun kalau boleh okay. Tak nak. Ini ada soalan daripada students, dia ada selain India, negara apa lagi yang boleh pergi? Ke memang India saja? untuk kita memang ada kerjasama dengan buat masa ni dengan India saja. So pelajar hanya akan pergi either India ataupun campus ke kebangkerian. Itu saja buat masa ni. Sebab yang kat India tu pun memang bawah USM juga kan, KLE tu kan? Itu hasil kerjasama daripada pihak USM dan KLE. Pelajar-pelajar di sana, kita pun ada pesyarah-pesyarah yang akan pergi ke sana juga. Pesyarah-pesyarah daripada Malaysia ni akan juga ada satu atau dua kursus yang dia akan diajar oleh pesyarah kita di sana, pesyarah kita di sana. Dan selanjutnya pelajar-pelajar di sana memang menarik ya, Puan Ustaz. Kalau kita boleh share nanti kalau kita ada sempat, tapi saya tak pasti nak dapatkan balik pelajar-pelajar ni. Memang di sana memang the culture, the work there is really nice. Kita ada banyak, memang ramailah kita hantar pelajar-pelajar di sana. Setiap tahun kita hantar pelajar ke sana. Dr. Lisa, kenapa India Dr. Lisa? Untuk perubatan, kenapa USM pilih India Sebab kita memang ada MOU dengan pihak KLE Belgaum tu. Dia mempunyai pihak KLE Belgaum tu memang ada hospital apa, ada hospital tempat pengajar yang baik di sana dan juga dari segi kos jugalah. Kos pun bersesuaian dengan kita sebagai Malaysia ni. Sebab tu pihak MARA pun bila nampak USM ni buat
program ke India, memang pihak MARA memang sangat amat menarik minat. Sebab memang kita pun, saya pun ada bincang juga dengan pihak JPA di sana. Dia kata memang pelajar-pelajar di India ni, yalah, I mean, real situation, sebab contohnya macam mayat dan sebagainya, badan manusia sebagainya, memang mudah dapat di sana. Praktikal, lebih praktikal lah kat sana. Yes, kan? yes. Okay. Sebab saya, kita pun tengok macam kes-kes pelajar, kita pun ramai juga kat sana. Kita tanya, oh kenapa India kan? Okay. Alright, yeah. Hari ini soalan, Assalamualaikum, saya ingin bertanya saluran apa yang diperlukan oleh students A-level atau IB untuk masuk ke USM? Saya boleh jawab, saya. Boleh. Okey. Okey, untuk A level IB ni dia macam ni. Pelajar actually habis SPM boleh buat A level, boleh buat IB macam saya tunjuk dalam slide tadi, pelbagai background akademik, boleh buat di mana-mana sahaja foundation. Contoh kalau tak dapat, mungkin tak dapat masuk pra USM ni, boleh pergi ke A level IB, AUSMED apa semua untuk buat persediaan. Kemudian habis je A level IB tu, boleh mohon melalui UPU untuk masuk ke USM. Maksudnya, masuk USM ni memang daripada UPU saja, bukan daripada, ya, kalau kita ada dengar dia macam direct ke USM. Macam mana tu? Okey, yang direct tu dah, yang direct tu sebenarnya dah tak ada dah. Dulu tahun 2009 hingga tahun 2016 kita memang buat direct intake. Tapi mulai 2017 atas arahan kementerian, semuanya kena centralize. USM, UM semua kena patah balik masuk di bawah UPU. Tapi kalau siapa yang masuk melalui program pra USM ni, dia tak perlu mohon melalui UPU. Dia dapat tawaran YTP daripada program YTP MARA tu, and then terus je direct dengan USM secara dalaman, internal punya application. Tapi kalau dia buat A-level, masuk matrik, asasi UM, asasi UITM, AUSMED, IB tu, at the end nak memohon masuk, nak masuk ke USM, kena melalui UPU. Kita tak adalah special form untuk A-level IB tu sebab since tu 2017 memang dah ada arahan untuk centralize, kecuali YTP MARA ni lah, because yang ni adalah ibarat anak emas USM lah. Siapa yang masuk ni, keutamaan kita bagi, tajaan MARA, so apa-apa kita care. Cik Aswad, bukan, ada ke, betul ke saya cakap ni, maksudnya kalau memang saluran untuk ke USM setakat ni adalah daripada UPU saja. Jadi kalau pelajar yang depasan IB ataupun daripada macam mana-mana foundation, daripada universiti swasta ke apa, dia masuk memang mohon dengan UPU saja. Betul, dekat bahagian, maksudnya dia ada dekat bahagian, dia akan diletakkan dekat bahagian matrikul, apa, lepasan setaraf. Lepasan matrikulasi asasi, ya, setaraf betul. Tu kan. Ya, betul. Kalau ikutkan memang macam itulah, tapi biasanya pelajar-pelajar yang di bawah tajaan MARA yang masuk, ya, apa ni, pelajar tajaan MARA yang ikuti A-level, IB, AUSMED yang sepatutnya ke overseas, tapi because of tak melepasi cut off ke overseas, MARA akan hantar ke USM. Yang tu, permohonan tu akan diuruskan oleh pihak MARA dan juga college. Dia akan berurusan dengan USM, so kami akan terima pelajar A-level IB yang di bawah tajaan MARA. Tapi kalau yang lain-lain yang sendiri punya sendiri punya, yang tu memang kena melalui UPU lah. Kecuali yang di bawah tajaan MARA ni, sebab USM kita dah ada agreement usaha sama akademik dengan MARA, jadi memang kita terimalah pelajar-pelajar A-level IB yang di bawah tajaan MARA sendiri. Jika tak dapat ke overseas ataupun tak nak sambung ke overseas, USM akan terima untuk ikut pengajian di USM. Yang tu kita akan uruskan dengan MARA dan juga pihak college lah. Biasanya college yang kita akan deal ni ada tiga lah. College MARA Seremban, College MARA Banting, satu lagi dekat negeri, dua lah, Seremban dan juga Banting. Yang ni A-level dan IB, dua ni. Jelas-jelas, ini memang maklumat yang memang kita tak tahu. Okay. Terima kasih. Okay, ada lagi soalan ni. Saya mahu bertanya, kenapa persaingan memasuki pra-university pra-USM dalam lingkungan ratus-ratus? Ada tapisan awal ke? Okay, untuk masuk pra-USM ni, proses dia fully dibuat oleh pihak MARA.
Okey, Mara akan invite lah USM mungkin dalam panel temuduga ataupun proses-proses saringan. Cumanya yang saya difahamkan oleh pihak Mara bila permohonan dibuka, especially untuk modul sains hayat, memang sangat ramai yang memohon. Jadi cut-off sangat tinggi, malahan akan ada aptitude test ataupun ujian online yang dibuat oleh pihak MARA. So mungkin dekat situ yang mana yang tak dapat ni, satu because of cut off. Macam last year cut off MARA kalau tak silap saya, walaupun syarat USM 7A tapi dia ambil semua yang 8A semua ke atas, yang A minus pun dia tak consider. Ni atas MARA. So kalau MARA boleh turunkan syarat tu sama sehingga syarat minimum USM lah. Tapi kalau ramai dia akan pakai yang tertinggi punya merit lah. Ni pun apa ni, kalau ikut pada pengetahuan yang saya ada as a Kaunsel MARA, dia memang kalau nak masuk ke USM ni memang ramai, memang ramai. Sebab tu kena buat interview kan, kena buat interview. Sebab ya, program ni, program ni kalau dalam UITP dia memang nak 9A, dia memang nak straight A. Dia memang nak straight A. Macam mana jalan ni pun dia nak straight A. Kecuali kalau tak cukup calon lah, baru dia akan turunkan sampai minimum punya syarat USM tu. Jarang juga tu MARA tu nak turunkan. Jarang juga MARA nak turunkan. Ya, sebab dia tanya tu kan. Okay. Bidang apa lagi yang perlukan interview selain medik? Okay, kalau perasan dalam website admission USM tu, program-program yang ada interview ni selain daripada perubatan, pergigian, farmasi, kemudian patologi pertuturan, dietetik, sinaran perubatan, nursing, seni bina, ukur bahan dah tak ada dah. Seni bina dalaman, yang tu ada interview. Kalau tengok dekat website USM, dia tak ada hashtag tu, maknanya tak ada interview. Tapi kalau dekat nama program tu, belakang kita letak hashtag, bermaksud ada interview. Dekat USM ada lebih kurang 25 program yang ada interview daripada 68 program. So ini termasuk sastra lah. Overall kita tawarkan 68 degree program. So daripada 68 tu ada 25 program yang ada interview. Termasuk yang saya sebutkan tadi. So nak kena pasti program tu ada interview ke tak, tengok dekat nama program tu, dia mesti ada hashtag dekat belakang. So macam tu lah. Adakah kemasukan ke degree ni masih lagi berpadukan kepada merit-merit yang macam kalau lepas SPM dia nak mohon, macam kami baru ni tak lima UPU kan, dia kalau nak mohon sesuatu bidang tu dia ada merit dia. Adakah sama juga bila kita nak ke degree USM pun dikira merit juga? Merit ni dia sebenarnya untuk lepas SPM untuk ke uni apa, ke bidang ke yang bukan degree, yang bawah degree. Actually sama untuk actually lepasan SPM untuk masuk ke matrik ke, untuk masuk ke apa ni, pra USM ke, dia ada merit dia. Merit tu actually ranking lah, ranking yang dibuat oleh sama ada pihak UPU ataupun pihak MARA untuk tengok kedudukan pelajar, untuk rankkan kedudukan pelajar dari segi performance akademik dan juga curriculum. Okay, itu di peringkat SPM. Kalau lepasan SPM dia akan tengok akademik SPM lah. Tapi untuk lepasan prayu ke ataupun matrik nak masuk ke degree program, still kita good okay. So pelajar 90% from akademik dan 10% from curriculum. Contohlah kita nak ambil program yang tak ada interview ya. Mudah saya bagi contoh program sains bio perubatan. Sains bio perubatan kita nak ambil 50 orang. Yang memohon bio perubatan mungkin ada 100 orang. So berdasarkan ranking daripada merit tadi 90% akademik dan 10% koke, kita combine tengok ranking dan 50 yang berada di merit teratas tu akan terpilih. Itu contohlah. Ini jugalah.
ada pembiayaan jugalah. Ya, cuma kalau macam melalui pra-U USM, dah masuk pra-U USM, kita berdasarkan berdasarkan pemilihan ke degree program selepas tamat pra-U USM tu, kita berdasarkan akademik dan juga interview bagi program-program yang ada syarat temuduga. Okay, okay. Jelas? Right. Okay, soalan seterusnya. Kalau buat asas di Keshmara, kita perlu ambil semula pra-university ke, ke untuk masuk universiti? Tak apa, Cik Aswad jawab, Cik Aswad. Kalau dah masuk pra-U USM ataupun asasi ke, tak perlu dah buat tu. Sebab yang tu dia sebab dah dikira sebagai program persediaan lah sebenarnya. Alright. Tak perlu dah. Alright. Okay, seterusnya. Kalau nak masuk USM, kena juga mohon DYTP Mara saja or UPU ke boleh? Boleh terangkan? Okay. Yang ni boleh. Actually, bila dapat result SPM tu, akan ada beberapa channel permohonan. Salah satunya, selain daripada UPU, salah satunya adalah YTP Mara lah. So, mohon je UPU pemohon, YTP Mara pemohon. So, at the end nanti bila dapat keputusan, bandingkan nak pergi yang mana. So, boleh je, tak ada masalah. Ada pelbagai channel. Even JPA pun nanti akan ada juga permohonan kan. So, saluran permohonan banyak. Boleh je cuba memohon. Tapi untuk USM ni, kalau lepasan SPM, melalui YTP Mara. Tapi kalau tak melalui pra-USM, boleh masuk dulu melalui UPU, matrix ke, asasi mana-mana ke, and then baru sambung degree USM lah. Ni maksudnya adalah kalau untuk lepasan SPM, nak masuk ke USM, melalui YTP Mara saja ataupun foundation yang dicari di luar. Ya, betul. Kan? Okay. Yang melalui UPU ni, hanya selepas dia buat foundation, pelajar tu buat foundation di luar. Betul tak? Betul. Okay, maknanya betul. Contoh habis SPM dia mohon masuk matrik, dia matrik dalam UPU tu matrik, buat matrik dulu, lepas tu baru ke USM untuk baru ke USM, betul. Cuma kalau yang betul-betul pra USM tu hanya di YTP saja. Ya, betul Puan. Okay. Very good. Okay, seterusnya, Assalamualaikum. Saya nak tanya, kalau ambil sains hayat untuk degree, boleh ambil degree psikologi ke? Sebab saya baca untuk degree psikologi, boleh ambil apa-apa asasi sains. Okay, di USM, terus terang saya beritahu, kita tidak ada degree dalam psikologi. Okay, psikologi di USM hanya ditawarkan dalam bentuk minor sahaja. Maknanya kalau buat program contoh sains kimia industri, minor psikologi. Minor ni lebih kurang 4 atau 5 paper sajalah. Jadi macam sub bidang. Kalau nak buat penghususan psikologi di peringkat master dan PhD di USM. Tapi di peringkat ijazah sarjana muda ataupun degree ni, kita tak adalah psikologi. So kalau nak masuk ke master psikologi tu, ambil bidang di masa ijazah dia berkaitan lah, yang berkaitan lah kan? Apa-apa sahaja. Actually master PhD ni dia tak kisah sangat. As long as permohonan tu mungkin bidang yang berkaitan. Kalau contoh buat degree science, minor psikologi, nak buat master psikologi pun boleh, tak ada masalah. Dia terbuka je sebenarnya. Okay, salam. Mara dahulukan studi MRSM tak? Ni Mara yang kena jawab ni, saya rasa. Okay, ini Mara yang kena jawab dulu kan. Yang ini kita, memang kita direct daripada USM. Tak apa, kita hold on yang ni dulu. Okay. Tapi kalau tak silap saya, majoriti yang masuknya MRSM, betul tak Dr. Rizal? Dr. Rizal, Rizal kena pelajar kan? Atau campur-campur saya. Ya. Tapi memang kat kampus tu memang bukanlah kata pelajar MRSM je yang banyak kan, Dr. Rizal? Tak, ada juga daripada, ada juga pelajar daripada SBP dan juga sekolah harian. Even yang I think saya pelajar yang paling cemerlang sekali sekarang ni pelajar daripada MRSM lah. Yang paling cemerlang. Okay. Tapi kemasukan tu Mara decide untuk buka kepada semua, bukan kepada MRSM. Betul-betul. Mara dibuka pada semua. Bumi Putra. Okey. Seterusnya, dari Izzah. Cikgu, tolong tanyakan berapa percentage pelajar dapat fly ke India under pra-U di College Mara Kulim?
Okey, yang ini bergantung pada MARA. MARA yang akan tentukan berapa orang boleh fly ke India. Tapi kalau program-program dalam kampus, jumlahnya tu tak adalah kita ni sangat. Tapi kalau untuk ke India ni, dia depends pada bajet MARA. Sekarang ni 50 lah buat setakat ni. 40 ke 50 orang setakat ini. Dulu 100 MARA bagi tajaan untuk ke India. Yang lain-lain tajaan dalam negara. Tapi untuk India ni sebab kosnya besar, jadi tempat pun agak terhad. So setahun dalam 40 ke 50 orang. Macam tu. Kalau dekat India tu 5 tahun kan? Itu dia cakap soal. Ya, betul. Pelajar akan ikuti. Biasanya kalau program di India, program medik USM di India ni, pelajar hanya datang kampus kesihatan di Kelantan, di Kubangkerian tu hanya untuk orientasi sahaja. Habis je orientasi, semua akan fly ke India dan berada di sana dalam tempoh 5 tahun lah. So after 5 years, baru dia akan balik dan convocationnya di Penang. USM Penang. Convocation dia di Penang. Ya. Sebab dia akan terima degree doktor perubatan USM, bukan doktor perubatan India, sebab curriculum kita, tapi kita bawa ke dan tawarkan di di India. Ya, supaya practical tu lebih. Ha, okay. Cumanya experience belajar di KLE tu difference lah, because dia ada real punya experience dengan mayatnya, dengan passionnya dia. So dekat sana tu dia experience dia more compared to sinilah. And biasanya kita tahu yang India pun memang melahirkan ramai doktor-doktor the best in the world. So experience dekat sana tu ramai mengatakan yang real lah kalau compare dengan kat Malaysia ni. So exposure program perubatan di India tu memang lebih lah berbanding dengan yang di Malaysia ni. USM KLE di India tu di apa, di Bangalore? Belgaum. Kalau dari Bangalore tu flight dia lebih kurang 40-50 minit macam tu lah. Tak jauh semua, dari Bangalore. Semua urusan tu atas MARA lah kan Cik Aswad. Ya, betul. Cuma di sana tu USM yang uruskan macam mana pelajar untuk akademik dia punya pembelajaran kan. Betul. Sebab sekarang kalau saya tengok pun dia punya facilities pun quite good kan. Ya, betul. Memang hostel pun cantik, bangunan pun spesifik. Bangunan blok tu hanya untuk pelajar USM sahaja, tak bercampur dengan orang lain. Walaupun dekat sebelah tu ada college medical lain, ada pelajar-pelajar Malaysia juga dekat sana daripada tajaan JPA. Tapi yang USM KLE ni, kita ada our own buildings. So pelajar duduk dekat hostel USM KLE sendiri, bangunan teaching pun sama, cuma tenaga pengajarnya dari India, semuanya dari India, cuma kita ada seorang timbalan dekan dekat India lah, dari Kelantan, orang Kelantan stay bersama pelajar dekat sana. Dan pensyarah-pensyarah perubatan pun akan on off fly ke India lah untuk pemantauan semua tu. Baik. Okey. Ada lagi soalan tu ya, cikgu tu. Cikgu tengok. Salam cikgu. Cikgu okey. Kalau ambil modul sains fizikal, kalau salah satu subjek tu kita gagal masa exam, adakah kita akan dilelong? Adakah kita akan dilelong? Okey. Alright. Kalau rekod setakat ni tak ada lagi lah yang pernah gagal. InsyaAllah semua akan lulus cemerlang kalau masuk Perayu USM ni. Jangan risau. Kita pun tak akan lelong. Untuk degree program kita tak pernah lagi lelong. Kecuali ada 1-2 case sahaja because of dia tak melepasi temuduga. Jadi kita tanyakan semula pada pelajar, ada tak pilihan-pilihan lain. Nampak kita very care tentang pelajar-pelajar Perayu ni. Kalau dia tak dapat pilihan, kita akan bagi 5 pilihan untuk dia buat degree program. So kita akan tengok dalam 5 pilihan tu dululah. Cuma hanya ada seorang dua sahaja dalam setahun tu, kita akan hubungi semula. Mungkin sebab 5 program yang dia minta tu telah penuh ataupun dia tak melepasi interview. Jadi kita tanyakan pilihan-pilihan lain, keutamaan lagi untuk dia pilih. Konsep lelong tak ada dia, Sam.
Okay. Dan pelajar tak pernah gagal lah masuk KMK ni. InsyaAllah semua akan dapat result. Saya tembus sikit soal ya. Ya, doktor. Sila, doktor. Untuk pengetahuan semua juga, sebab program ni semua di bawah tajaan MARA. Sebab MARA pun dia nak tajam pun dia tengok khusus-khusus yang bersesuaian, yang memang bidang kritikal. So tak setiap saya pun dia takkan, di lelong pun saya rasa tak ada istilah lelong lah, sebab pelajar-pelajar memang cemerlang. Dia takkan bagi khusus-khusus yang MARA tak bersetuju. Contohnya kita dalam rasanya account pun dia pihak MARA tak nak tajam lagi buat masa ni. So bila-bila kritikal saja kita akan tawarkan kepada pelajar KMK ni. Maksudnya kalau dia tak boleh perform dalam perubatan pun, tapi kos-kos yang kritikal juga seperti tu, kan doktor? Ya, selalunya kalau yang sains hayat ni, kalau dia tak boleh pergi ke bidang perubatan, mungkin dia akan pergi ke pusat pengajian sains kaji hayat lah, buat bidang bioteknologi, applied bio, something like that. Okay. Ni ada lagi soalan. Ni direct ke cikgu sekejap. Cikgu, ni kalau student science hayat yang tak ambil perubatan, ada tawaran fly ke overseas tak? Kalau ada negara India juga ke? Macam mana ni? Cik Aswad? Cik Dr. Liza? Kalau program pro-USM termasuk ke RCSI, apa benda RCSI ni apa ya? Kalau student science hayat yang tak ambil perubatan, ada tawaran fly ke overseas tak? Kalau ada negara India juga ke? Juga ke? Saya rasa ni dia nak cakap pasal setahu saya faham saya yang masa Cik Aswad dengan Cik Dr. Liza terangkan, kita hanya ada perubatan keluar negara, ada India sahaja untuk perubatan saja. Tapi ada tadi Cik Aswad cerita pasal ni exchange program kan? Oh okey. Mungkin dari situ lah kot boleh pergi ke overseas kan? Ya betul. Okey, untuk USM setakat ni memang program kita di overseas hanya doktor perubatan sahaja, which is yang kita tawarkan di kampus USM KLE. Tapi untuk experience keluar negara ke universiti lain, kita ada tawarkan yang saya sebutkan tadi, one passport, konsep one passport one student tu, one student one passport. Which is pelajar boleh sertai exchange program ataupun mobility program sekurang-kurangnya 2 minggu ataupun 1 semester di universiti di luar negara. Yang ni pelajar perlu mohon di bawah pejabat antarabangsa semasa semester kedua dan ke atas. SEM 1 tak ada lagi. Bila dia masuk USM, mulai SEM 2 tu dia dah boleh mohon untuk dapatkan experience ataupun join exchange program di universiti di luar negara selama 2 minggu ataupun 1 semester paling panjang. And then whatever yang dibelajar ataupun subjek ataupun kursus yang diambil di luar negara di carry dalam unit pengijazahan lah. So maknanya dia dah balik semula ke kampus USM, tak perlu repeat lah apa yang dia dah ambil tu. So subjek yang diambil dekat sana tu boleh diambil kira untuk pengijazahan. So dapatlah experience belajar di universiti di luar negara selama 1 semester contohnya. Itu tak ada ajaran kan? Cik Aswad, itu tak ada ajaran kan? Dia depends pada program. Ada sesetengah program memang USM tanggung. Allowance, yuran pengajian dan juga lain-lain. Ada sesetengah program tak ditanggung because mungkin tak ada perjanjian ataupun agreement USM dengan universiti tersebut. Bila pelajar nak buat exchange program tu, kita sarankan untuk pilih program untuk pilih universiti yang ada agreement dengan USM supaya kadar yuran yang dibayar kepada USM tu dia dapat bayaran yang sama pada universiti di luar negara. So taklah mahal. Contohnya yuran pengajian kejuruteraan dia bayar RM700 satu semester. So dia pergi overseas because of universiti tu ada agreement dengan USM. So yuran dia bayar dekat sana pun RM700 sahaja. So murahlah. That's why kita kalau boleh kita suggest pelajar untuk buat untuk tujuan exchange program ni pilih senarai universiti yang ada
partners lah, partners universiti dengan USM ni supaya kadar yuran tu pun murah sama. Cuma yang beza adalah living cost lah. Mungkin kalau pergi UK tu mahal lah sikit kan. Kalau pergi Thailand, Indonesia murah lah sikit. Sebenarnya untuk pengalaman saya tak cik Aswad, sebenarnya boleh je kalau kita nak stay dekat campus tu dekat dalam negara. Tapi kalau USM tawarkan peluang ni untuk pelajar luaskan pengalaman dia dalam bidang tu kan, dekat universiti luar. Okay. Betul. Saya dibagi peluang juga lah untuk pelajar ke luar universiti walaupun grad dia di USM. Betul. Jelas. Okay, kalau masuk ke USM KLE tu, perlukan scholarship lain ke atau semua tajaan MARA? Okay, ni Cik Aswad ataupun Dr. Liza jawab je lah. Kalau masuk USM KLE tu, perlukan scholarship lain ke ataupun semua tajaan MARA? MARA. Setakat ni MARA lah. MARA. Tapi kalau contoh self-sponsored nak pergi ataupun ada dapat tajaan-tajaan lain, boleh, tak ada masalah. Contoh dah masuk matrik, lepas tu nak buat perubatan melalui UPU tak dapat ke ataupun and then ada tajaan ataupun family memang berkemampuan untuk tanggung, boleh, tak ada masalah. Because kita punya tempat yang kita sediakan di India 100. Setakat ni MARA hanya tajam 50%. So ada lagi balance 50% untuk kita buka kepada mana-mana pelajar yang berkemampuan ataupun ada penaja lain. Dan tahun lepas yang berada di Kulim sekarang ni, ada juga pelajar daripada JPA yang saya tak mention tadi, melalui scholarship JPA yang buat persediaan di College MARA Kulim bersama dengan pelajar MARA akan ke India lah, kalau tak silap saya lebih kurang 40 lebih orang di bawah tajaan JPA akan ke India tahun ini. Maksudnya dekat situ ada dua lah. Tapi buat di College MARA Kulim. Ya, betul. Maknanya pelajar-pelajar ni dia tak mohon ke melalui MARA, dia mohon melalui JPA. So pun boleh juga kalau sebab JPA pun akan menawarkan beasiswa kepada lepasan SPM. Cuma kena tengoklah macam tahun lepas JPA, pelajar JPA yang masuk di bawah College MARA Kulim ni untuk program masuk bawah program Pro USM ni ada 47 orang. Kalau tak silap saya, so 47 tu semua akan ke India, KLE program 47 plus dengan MARA 47, so 80 lebih lah. So akan ada lagi balance, lagi kekosongan. So mana-mana yang pelajar yang berhasrat, berkemampuan ataupun dapat penajaan lain, boleh juga join. Maksudnya Cik Aswad, selain daripada YTP, ada juga pelajar lepasan SPM ni untuk peluang untuk belajar di USM melalui beasiswa JPA. Is it true? Ya, betul. Betul. Cuma JPA ni tak adalah lepasan SPM. Cuma yang saya perasan JPA tak adalah setiap tahun. Dia kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Macam last year ada. Oh, ya ke? Dia dekat ni lah. Dia kira ni dekat, kalau kita dekat JPA tu, kita panggil JPA MARA. Tak kan? JPA MARA, dia akan mohon dekat tapi mohon dekat JPA. Tapi betul lah, saya tak perasan ada yang perbuatan ni. Sebab last year ada. Dulu pernah ada beberapa kali. Lepas tu JPA stop kejap. Last year dia start balik. This year dia untuk 2020 ni? Last year dia? Last year start balik. Saya rasa untuk 2020 ni, untuk 2021 ni JPA tak ada. 2021 untuk post SPM 2020, saya pun tak sure lagi. Saya tak sure, tapi hari tu saya dah mesyuarat dengan JPA. JPA kita memang menunjukkan minat dia kata, sebab daripada segi kos tu dia tak nak hantar pelajar ke UK dan sebagainya lah. Dia pilih sama ada India ataupun ke Indonesia. Tapi kalau India ni dia nampak mudah dengan USM lah. So kita tengok macam mana JPA. Tapi buat masa ni JPA rasa dia takkan hantar pergi ke UK dan sebagainya. Dia pilih Henning sebagai lebih murah lagi lah rasanya.
I see. Maksudnya ada banyaklah juga peluang saya bagi YTP akan ada kat JPA untuk pergi ke program-program macam ni. Kan? Ya, sebab JPA pun akan tajar pelajar-pelajar di KMK. Pelajar-pelajar tajaan JPA dan MARA ni dia akan ikut silibus yang telah ditetapkan oleh pihak USM ni lah. So, belajar sekali semua duduk sekali cuma ada 47 orang tu bawa JPA yang the balance 100 lebih tu tajaan daripada MARA. MARA. Jelas-jelas. Satu berita yang gembira. Masih ramailah pelajar boleh bawa lagi kan. Okay. Okay, soalan seterusnya daripada pelajar. Banyak ni, minta maaf. Saya rasa kira-kira lebih sikit masa. Okay, okay, cikgu, kalau program PRA-USM termasuk ke RCSI ke dan kita perlu ambil IB di Kuala Cemara Banting ke? Cik Aswad macam ni? Cik Aswad faham ke soalan ni? Saya rasa dia macam ni. Saya rasa pelajar confused ni. Dia tak ada USM, tak ada kena-mengena ke RCSI kan? Dia cuma ke KLE USM India saja. Ya, ya, tak ada kena-mengena. Sebab bawah KMK ni hanya ke Belgaum India sahaja. Kita tengoklah macam mana dengan keadaan sekarang sama ada MARA dia nak hantar lagi ke tak ke UK. Kalau ikutnya JPA dia akan, satu yang pihak JPA maklumkan ketika saya meeting hari tu, dia akan kurangkanlah pelajar ke UK dan sebagainya. Dia more kepada maybe Russia or maybe dia akan explore ke India sahaja, ke Indonesia. So Aina, ni cikgu rasa kalau kamu nak ambil ke RCSI memang dengan College Mara Banting bawah YTP. Dia tak ada kena-mengena dengan USM eh. Okay. Tapi tak apa Aina, good question. Thank you. Okay, Howard. Okay. Kalau dah habis study USM, lebih kurang berapa lama student menganggur sebelum atau dapat kerja? Sebelum dapat kerja atau terus senang dapat kerja? Okey, yang ni saya bagi respon berdasarkan tracer study USM lah, kebolehpasaran graduan. Kalau tengok overall percentage kita memang 90% lebih daripada 90% yang dapat kerja dalam tempoh 6 months after tamat pengajian lah. So insyaAllah tak ada masalah. Cuma dia tengok performance ataupun CGPA grad tu macam mana kan. Kalau CGPA grad biasa-biasa sahaja, lepas tu tak ada nilai tambah apa-apa, so mungkin susah. Ataupun kadang-kadang setengah orang tu dia terlalu memilih kerja, so susah jugalah nak dapat kerja kan. So dengan keadaan sekarang ni COVID apa semua kan, so kalau ikut overall percentage graduate employability USM, memang overall 90%, lebih daripada 90%. Mungkin Dr. Rizal ada komen kot sebab Dr. Rizal tahu belajar sains kimia macam mana. Saya tak ada komen, Aswad lebih mengetahui daripada saya. Cuma untuk this is the idea of this program. MARA pun cerdik juga buat program macam ni sebab dia tahu. Dan saya rasanya dia bukan program bawah ni, dia macam ada portion sikit lah yang pelajar perlu bayar balik kepada MARA. Kalau tak silap saya, Cik Aswad, dia bukan 100% macam tu lah. Tajaan tu lah. Ada a portion, that's why MARA ni pun dia pandai, dia pilih bidang-bidang yang pelajar-pelajar ni mudah dapat pekerjaan. So that dia easy to let's say to pay back. Saya tak pasti berapa banyak tapi just a small portion lah. I think it's okay lah sebab MARA dah bagi, contohnya MARA bagi RM100,000 kepada pelajar kan. So in case kita perlu bayar balik dekat RM10,000 ke RM20,000, itu saya tak pasti berapa banyak. Why not untuk kita bantu balik orang-orang apa, pelajar-pelajar lain yang di bangku sekolah. Macam saya sekarang pun, ya, walaupun dah kerja pun still bayar balik pinjaman dulu masa belajar, at least pelajar-pelajar yang akan datang ni boleh gunakan untuk manfaat. That's the idea for MARA. That's why dia tak bagi pilih bidang-bidang yang ni saja, hanya pilih bidang yang kritikal sahaja. Faham, jelas? Okay. Cik Aswad, kita ada lagi, Cik Aswad dan Dr. Rizal, kita ada soalan ni, saya teruskan eh. Ada yang dia direct ke saya dekat chat ni. Okay, tak apa. Program PRA-USM ni ada tajaan ke? Macam YTP, program kan MARA tanggung bayaran. Cuma bayaran DOPI dan berapa bayaran je? Je USM begitu juga ke? Okay, ni beri ke cikgu yang jawabkan kat kamu. Kalau cikgu dengar daripada Cik Aswad dengan Dr. Rizal,
program pra-USM ni kalau di Kolej Para Kulit memang bawah Kerajaan MARA ataupun JPA. Bayaran dia kita, macam mana bayaran dia pihak USM ni ke? Maksudnya MARA ke? Bayaran daripada macam mana? Ke USM ke? Silap saya buat masa ni, apa yang saya faham, di KMK memang pelajar-belajar secara percuma. Even makan, minum semua diberi, and then even allowance sebulan pun diberi. Jumlah tu saya tak pasti berapa, tapi cukuplah untuk pelajar buat untuk langgan internet dan sebagainya. Memang cukuplah, sebab makan cukup, tempat tinggal pun diberikan. Cuma dia ada kemasukan tu, dia akan ada sikit yuran kemasukan tu, saya tak berapa pasti itu berapa banyak. Dan di USM pun sekiranya pelajar diterima masuk, pihak MARA pun akan tanggung semuanya. Cik Aswad, kalau ada tambahan. Betul macam Dr. Rizal sebutkan tadi, memang allowance apa semua tu akan diuruskan oleh pihak MARA, dan biasanya pelajar kalau di Kolej MARA Kulin tu, yes betul Dr. Rizal cakap, semuanya percuma, allowance wang poket pun ada juga diberi monthly selama satu tahun. Bila masuk ke degree di USM, habis je PRAYU ni, pelajar akan dapat untuk program dalam negara, which is dalam di kampus USM di Malaysia, pelajar akan dikreditkan terus ke akaun masing-masing lah. So pelajar perlu bayar yuran, contoh yuran pengajian MARA dah masukkan ke akaun pelajar, jadi pelajar kena bayar kepada USM untuk yuran pengajian, hostel, dan sebab saya untuk allowance bulanan, monthly allowance secara hidup ya, lebih kurang RM700. Dia tengok negeri, dia ada kategori negeri A, negeri B. Kalau negeri A tu macam Penang, KL, RM700. Tapi kalau Kelantan, dia kurang sikit. Mungkin RM100, RM150 macam tu. RM500 ke RM600 macam tu untuk grade B tu. Tapi kalau untuk di India, pelajar-pelajar yang di bawah Tajaan MARA yang ke kampus medik di kampus USM KLE, pembayaran yuran sebab kos dia besar, pembayaran yuran terus ke USM. Pelajar hanya akan terima untuk allowance perkakasan dan allowance sara hidup sahaja. Itu pun tinggi sebab apa ni, kalau ikutkan living cost dekat India murah je, tapi bila dapat dalam USD ni convert kepada rupiah India ni memang jutawan lah dekat sana. Yalah, dia macam ni lah, dia macam kamu masuk MRSM, kamu bayar duit yuran semua pendaftaran, tapi dia tak, yuran-yuran koperasi semua tu pun ada juga, sama juga macam kat universiti. Ya, betul. Okay, saya rasa ni ada soalan akhir ni. Ada dua soalan akhir. Okay, cikgu, saya nak tanya, biasanya berapa ratio peratus pelajar yang ambil sains hayat dengan pelajar yang ambil sains fizikal di USM? Sebab tuan cakap ramai ambil sains hayat, jadi adakah peluang nak masuk ke USM lagi terbuka kalau ambil sains fizikal? Sebenarnya kalau masuk sains hayat, program degree dia tu agak terhad, tapi kalau sains fizikal lebih banyak program yang boleh di dimohon ataupun dibuka untuk pelajar. Maknanya degree programs untuk lepasan sains fizikal sebenarnya lebih banyaklah degree programs. Tapi kalau sains hayat dia ni terhad kepada program doktor perubatan, pergigian, farmasi dan sains kesihatan. Tapi kalau sains fizikal, nama sains fizikal memang kita tahu ada orang tak akan buat engineering, tapi kita ada sains-sains yang lain. Contoh sains kimia, kimia analisis, kimia industri, biologi, sains kesihatan pun boleh. Sains kesihatan yang di bawah pusat pengajian sains kesihatan lah, macam bio perubatan, dietetik, semua tu boleh. Sains fizikal ni peluang-peluang bidang dia tu lebih banyak dan lebih terbuka lah kalau compare dengan sains hayat. Maksudnya macam ni lah Cik Aswad, kalau sebenarnya kalau pelajar tak nak dekat KMK tu ada dua. Satu untuk nak masuk ke perubatan, pergigian atau farmasi ataupun sains kesihatan. Satu lagi ni sains fizikal yang dia boleh masuk semua bidang dekat USM yang berkaitan dengan sains lah kan?
termasuklah kat situ biotech ke, dia nak masuk kimia ke, apa ke, chemical engineering ke apa kan kat situ. Ya, betul. Betul, betul. Ini yang kita panggil sains fizikal. Betul? Ya. Yang sains hayat tu kita khaskan untuk pergigian, perubatan, pergigian, perubatan farmasi. Farmasi. Okey. Belajar. Okey. Ada lagi soalan, ada soalan dekat Facebook. Sebenarnya cikgu terperasan. Okey. Lagi sekali Cik Aswad. Saya Cik Aswad terangkan lagi sekali yang mohon pencerahan Cik Aswad. Bila masuk ke Kolej Marakule, bila masuk ke Kolej Marakule melalui AJPA, maksudnya bukan dari UITP lah kan? Saya rasa JPA sebab ramai tak tahu kan? Dia tahu UITP je. Okay, apa ni, pelajar MRSM ni biasanya dia lebih familiar dengan YTP, Anda marah, tapi sebenarnya di bawah GPA juga ada pelajar yang mendapat tajaan GPA untuk masuk ke program Pro-USM, walaupun Pro-USM ni program USM dengan MARA, tapi atas kerjasama MARA dan GPA, GPA dan MARA, so dibenarkan pelajar-pelajar di bawah tajaan GPA sebab GPA pun berminat untuk menaja pelajar-pelajar lepasan SPM mengikuti pengajian Pro-USM seterusnya ke degree di USM sama ada KLE India ataupun mana-mana program dalam negara di USM lah. So memang ada dua kelompok pelajar. Dua kelompok pelajar daripada tajaan GPA dan juga tajaan MARA. Yang self-sponsored tak boleh masuk ke program Pro-USM ni. Hanya dikhususkan untuk pelajar JPA dan MARA. So adik-adik, lepasan SPM nanti, once dah, biasanya MARA dan JPA ni akan buka permohonan semasa result SPM keluar. Kan? Dia takkan buka awal sangat macam UPU. So masa result SPM keluar ni, saya sarankan supaya tengok kedua-dua website ni. MARA dan juga JPA. Sebab kedua-duanya ni macam MARA confirm akan ada program Pro-USM. JPA ni kalau setakat yang saya macam Dr. Rizal sebut tadi, insyaAllah akan ada. So buka website dua-dua ni dan mohon kedua-duanya. Sebab last year ada kes pelajar dia dapat dua-dua. MARA pun dapat, JPA pun dapat untuk belajar di KMK, Pro-USM. So pilihlah. Ada orang kata JPA ni dia punya allowance dia lebih sikit daripada MARA. Ada orang cakap MARA ni kurang sikit. So depend. Tengok pro and con lah mana-mana kelebihan. Sebab ada pelajar GPA dia dapat sains hayat, MARA dia dapat sains fizikal. So minatnya nak sains fizikal, sains hayat, so ambil lah yang GPA punya. So ada dua orang kata dua channel permohonan. MARA, GPA. So dua-dua ni boleh cuba nanti untuk masuk Pro-USM. Memang baguslah sebab kita tak tahu yang GPA tu sebab lama dah kan dia tak ada. Dia ada balik eh. Bagus. Okey. So ada lagi soalan lain tak? Saya rasa jelas. Cikgu rasa jelas dengan faham. Student ada soalan lain tak sebelum kita ni? Okey. Alright. Okey, so Cik Aswad, Dr. Rizal. Rasanya memang jelas lah untuk taklimat hari ni. Kita gembira lah dengar ada saluran yang ada saluran-saluran yang boleh kita masuk ke USM kan. Ya, insyaAllah. Kalau kita dengar daripada MARA, ni kita dengar sendiri daripada orang USM yang cakap. Kan, macam mana, dia lebih, ni lah kita faham lah benda ni. So, okay, daripada Dr. Rizal dengan Cik Aswad, ada ke last sekali mungkin mungkin nasihat ke ataupun kata-katalah untuk pelajar, semua pelajar yang sedang tengok ni untuk hadapi SPM 2020 yang kita tak tahu pun macam tak tahu lah macam mana kan sekarang ni. Ada ke nasihat ke ataupun apa-apalah saja untuk pelajar-pelajar daripada Cik Aswad dengan Dr. Rizal, apa persediaan pelajar kena buat ke apa ke? Mungkin sedikit. Mungkin daripada tu Dr. Rizal dulu. Okey, boleh. Itulah keadaan ketak tidak ketentuan sekarang ni, masalah yes. juga kan macam mana kan, so pelajar pun belajar. Tapi semua pelajar berada di kolej sekarang kan? Yes, memang tengah so, yang kalau 4-5 memang kita bersemuka lah. Okay, so saya harap pelajar dapat menumpukan yang last minute macam ni, so
whether orang dengan keadaan sekarang ni nak buat macam mana, this is beyond our control kan, sebab kita bukan kita yang merancang macam ni. Apa orang katakan kita apa belajar-belajar tingkatan 5 sekarang ni, paling lama 2 tahun duduk dia tingkatan 5 tak habis-habis belajar. Tajuk 17 umur 17 dah habis belajar, ini umur dah 18 pun masuk sekolah lagi, masuk sekolah balik ya. Tapi that is one of the experience lah yang awak dapat. Tak semua orang betul macam anda semua. Awak semua dapat pengalaman macam ni ya. So insyaAllah ambil mohon doa ibu bapa, insyaAllah saya doakan semua untuk berjaya. InsyaAllah jumpa di KMK lah kalau mana yang berminat ya, insyaAllah. Itu yang saya, cikgu. Terima kasih. Amin. Terima kasih Dr. Rizal. Okay, Chaswat. Okey, apa ni, first tadi saya sampaikan salam Cik Ramli, Cik Ramli Osman yang tak dapat sertai tadi atas apa ni masalah teknikal. Saya tak sure Cik Ramli dah ada ke tak dalam ni. Tapi daripada saya, all the best untuk semua pelajar lepas apa ni, pelajar yang akan menduduki SPM, MRSM Taiping ataupun daripada MRSM lain yang mungkin ada bersama pada pagi ni, all the best apa ni, semoga semua dipermudahkan, dapat menjawab dengan baik, dapat keputusan cemerlang, dan saya pun berharap macam Dr. Rizal sebut tadi, agar pelajar-pelajar MRSM kita apa ni dengan VC USM sekarang Prof Rafiq, ikon MRSM Taiping, so kita pun amat berbangga lah. So harap ramai pelajar MRSM Taiping ni akan join USM untuk program-program pro-USM ataupun selain pro-USM melalui channel-channel yang lain, and then at the end masuk ke degree di USM. Okay, so hopefully berjumpa di USM lah sama ada tahun depan, tahun ni ya, kalau masuk pro USM tahun ni insyaAllah kita jumpa bulan 7 bulan 8 nanti, ataupun tahun depan untuk degree di USM insyaAllah. Okey, alhamdulillah. So daripada pihak Maktab MRSM Taiping, kami ucapkan terima kasih banyak atas kesudian USM bersama dengan kami untuk memberikan maklumat-maklumat yang berkaitan untuk pelajar. Diharapkan pelajar dapat maklumat ni dengan jelas dan bolehlah boleh susun dah perancangan nak masuk ke USM selepas ni. Boleh jumpa Cik Aswad dengan Dr. Rizal di KMK kan, insyaAllah. Okey, jadi kalau tak ada apa-apa, saya ucapkan terima kasih lagi sekali. Terima kasih banyak Cik Aswad, Dr. Rizal dan tim USM. Terima kasih banyak. Short notice je kita panggil, tapi memang sangat-sangat membantu pelajar. Terima kasih. Kita harapkan kerjasama ni berterusanlah sampai bila-bila, insyaAllah. Kalau ada apa-apa maklumat daripada USM, bolehlah kongsi dengan kita, dengan pelajar-pelajar ni. Tak ada masalah. Cik Aswad boleh je hubungi saya kan. Nak buat apa Cik Aswad, beritahulah. Dr. Rizal eh. Dr. Rizal juga. Okay, so terima kasih banyak. Saya rasa kita akhiri kita punya perjumpaan dengan Tasbiki Farah dan Surah Tu'as. Amin. Terima kasih banyak Cik Aswad, Dr. Rizal, student. Thank you so much. Terima kasih semua. All the best. Thank you. Yes, thank you. Terima kasih. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you Cik Aswad. Thank you Dr. Rizal.